Saya akan membuat ulasan lanjut tentang kali ini. Sebelum tu saya nak sampaikan salam yang berhormat Menteri Pendidikan yang sekarang berada di luar negara atas tugas-tugas resmi. Dan kementerian kita merasa sedih dan bersyukur dengan apa yang telah berlaku. Dan kita percaya bahawa pengkhianat yang membocorkan kertas sulit kerajaan ini perlu diambil tindakan yang setegas-tegasnya, perlu dibawa ke muka pengadilan kerana ia melibatkan 473 ribu anak-anak sekolah, hampir 1 juta ibu bapa seluruh negara yang menghadapi tekanan, terpaksa mengubah jadual-jadual kerja mereka kerana adanya seorang dua pengkhianat yang telah membocorkan kertas soalan tersebut. Saya amat duka cita dengan dekat tadi, dan kita harap khianat-khianat itu akan ditangkap. Kita telah buat laporan kepada polis, PDRM, SKMM, dan saya percaya kerana tim mereka, pasukan mereka telah turun padang sejak semalam lagi, bukan hari ini. Mereka telah turun padang dan mereka telah shortlisted. Mereka telah turun ke hotspot-hotspot yang telah kita pernah pasti, dan mereka juga telah mengenal pasti beberapa mereka-mereka yang terlibat. Ini kita minta penjelasan, mungkin PDRM dan SKM yang boleh memberi maklumat tersebut kerana mereka sedang melaksanakan siasatan mereka pada masa kini. Saya nak ulangi bahawa saya merasa amat berbicara sedih kerana adanya seorang dua yang tidak bertanggungjawab yang mengkhianati rahsia negara kita kerana kepentingan diri mereka sendiri, yang telah mengakibatkan kesusahan kepada 473 ribu pelajar-pelajar sekolah dan hampir 1 juta ibu bapa seluruh negara kita kerana kepentingan diri mereka sendiri, kerana mereka tidak ikhlas dan kerana mereka tidak berintegriti.